Assalamualaikum dan selamat datang ke Pala Bola News. Seperti biasa, Pala Bola News akan menyajikan berita bola sepak terbaik kepada anda semua pada setiap hari. Kita ikuti dahulu keputusan perlawanan Piala FA Inggeris yang berlangsung pada awal pagi tadi. Manchester United berjaya kalahkan Pascal Wigan dengan keputusan 2-0. Manchester United singkirkan Pascal Wigan. Manchester United berjaya marah ke pusingan keempat Piala FA Inggeris selepas menyingkirkan Pascal Wigan dengan jaringan 2-0 di tempat lawan pada awal pagi tadi. United tidak mempunyai sebarang masalah untuk mendominasi perlawanan ini dengan menguasai lebih daripada separuh permainan. Tetapi ketumpulan barisan serangan mereka menyebabkan mereka hanya berpuas hati dengan 2 gol dalam perlawanan ini. Mereka merekodkan sebanyak 14 shot on target dan 7 big chance dengan expected goal mereka mencecah 4.0 dalam perlawanan ini. United memperoleh jaringan pembukaan menerusi pemain pertahanan kiri mereka iaitu Diego Dalot pada minit ke-22 hasil bantuan daripada Marcus Rashford. Gol ke-20 hadir menerusi sepakan penalti yang disudahkan oleh kapten pasukan iaitu Bruno Fernandes pada minit ke-74. Dua gol tersebut bagaimanapun sudah cukup untuk membawa pasukan kendala Erik Ten Hag itu untuk marah ke peringkat seterusnya. Dan lawan mereka nanti adalah pemenang di antara pasukan Newport County ataupun pasukan Islip yang akan ditentukan semula dalam perlawanan ulangan. Christopher Nkunku terpaksa diketepikan lagi. Pengurus pasukan Chelsea, Mauricio Pochettino, mengeluarkan kenyataan di mana penyerang mereka, Christopher Nkunku terpaksa diketepikan lagi kali ini atas faktor kecederaan di bahagian pinggang pula. Dia mengalami kecederaan tersebut semasa latihan persiapan untuk menentang pasukan Preston dalam saingan-pusingan ketiga Piala FA Inggeris di mana dia terlepas asing dalam perlawanan tersebut. Dia juga berkemungkinan besar akan terlepas asing separuh akhir Carabao Cup menentang pasukan Middlesbrough nanti. Dia baru saja kembali daripada kecederaan lutut, terpaksa disisihkan semula, tetapi pemeriksaan lanjut akan dilakukan bagi memastikan tahap kecederaannya sama ada serius ataupun tidak. Seorang lagi pemain mereka yang masih lagi tercedera adalah penjaga gol utama mereka iaitu Robert Sanchez yang sedang dalam proses pemulihan dan masih belum pasti tempoh berapa lama dia akan kembali semula bersama dengan skuad utama. Mikel Arteta aku yang mereka tidak akan dapatkan penyerang baru pada Januari ini. Pengurus pasukan Arsenal, Mikel Arteta, memberikan gambaran terbaru situasi yang sedang berlaku pada ketika ini dengan kebarangkalian untuk mendapatkan seorang penyerang baru pada ketika ini adalah tidak begitu realistik. Arsenal yang tewas 3 kali berturut-turut setakat ini, melihat bulan Januari ini bukanlah bulan untuk mereka melakukan rombakan pasukan. Walaupun menyedari keadaan tersebut, Arteta tetap mempunyai perancangan tersendiri sambil berharap kepada para pemainnya untuk terus memberikan komitmen yang tinggi dalam setiap perlawanan. Pemain pertahanan pasukan Barcelona kembali cedera. Inigo Martinez yang baru saja membuat kemunculan semula selepas berehat panjang akibat masalah hamstring hanya sempat bertahan selama 11 minit ketika masuk sebagai pemain ganti dalam perlawanan Copa del Rey pada Ahad lalu. Pemain yang berusia 32 tahun itu dilaporkan mengalami masalah paha dan berkemungkinan besar akan berehat panjang lagi. Pemeriksaan lanjut telah pun dilakukan dan kecederaan pemain itu melibatkan bahagian otot yang terletak pada bahagian belakang pahanya. Selamat tinggal Franz Beckenbauer. Dunia dikejutkan lagi dengan kehilangan seorang lagi legenda bola sepak terkenal iaitu Franz Beckenbauer pada usia 78 tahun. Beckenbauer disifatkan sebagai salah seorang pemain pertahanan terbaik di dunia berdasarkan kemampuan yang beliau miliki semasa mewakili pasukan Jerman satu ketika dahulu. Beliau mula mengadu tidak berapa sihat sejak Christmas yang lalu, seterusnya membawa kepada berita kematiannya semalam. Perkara ini disahkan sendiri oleh ahli keluarganya yang berada di sisi beliau semasa beliau meninggal dunia. Beckenbauer yang digelar sebagai The Kaiser yang bermaksud Maharaja menghabiskan kerjaya bola sepak beliau bersama dengan 3 pasukan iaitu pasukan Bayern Munich, Hamburg dan juga pasukan New York Cosmos. Beliau juga memiliki sebanyak 103 kek bersama dengan pasukan Jerman Barat dan merupakan salah seorang ahli pasukan ketika mereka menjulang Piala Dunia pada edisi 1974. Beliau kemudiannya menjadi jurulatih kepada pasukan Jerman Barat dan sekali lagi menjulang trofi Piala Dunia pada tahun 1990, tetapi kali ini sebagai seorang jurulatih. Hanya 3 individu sahaja yang pernah menjulang Piala Dunia sebagai seorang pemain dan juga jurulatih iaitu beliau sendiri, Mario Zagallo daripada Brazil dan juga Didier Deschamps daripada pasukan Perancis. Sedikit perkembangan bola sepak untuk pasukan kebangsaan. Malaysia berjaya ikat pasukan Syria.
Hasil perlawanan persahabatan antara pasukan kebangsaan dan juga pasukan Syria yang berlangsung tengah malam tadi berakhir dengan keputusan seri 2 sama. Perlawanan tersebut dijadikan sebagai perlawanan pemanas badan sebelum Malaysia memulakan aksi dalam kempen Piala Asia yang cuma tinggal beberapa hari sahaja lagi. Kim Panggang menurunkan beberapa pemain terbaik dalam kesebelasan utama pasukan sambil Syria yang turun dengan strategi tersendiri untuk berdepan dengan cabaran menentang Malaysia. Pasukan Harimau Melayu berjaya untuk berada di depan menerusi Arif Aiman pada minit ke-39 untuk menutup babak pertama dengan keputusan 1-0. Babak kedua bermula dengan rancak dengan Syria berjaya menyamakan kedudukan menerusi penyerang berbisa mereka iaitu Pablo Sabak. Ibrahim Hesa kemudiannya menambah gol kedua pasukan Syria untuk memberikan kelebihan buat mereka. Paulo Jose muncul wira apabila berjaya menyamakan kembali kedudukan kepada dua sama sekaligus memberikan gambaran mengenai kualiti ada dalam skuad kebangsaan pada ketika ini. Kita ke perkembangan jendela perpindahan pemain. Spurs teruskan usaha mereka untuk dapatkan Radu Dragusin. As Postecoglou meneruskan usaha mereka untuk cuba mendapatkan pemain pertahanan pasukan Genoa iaitu Radu Dragusin dan yakin akan mendapatkannya dalam tempoh 24 jam ini. Perbincangan antara kedua belah pihak telah sampai ke fasa kemuncak dengan perjanjian antara mereka juga telah hampir muktamad. Bayern pula dikatakan turut berminat dengan pemain ini bagaimanapun tidak menghantar tawaran rasmi kepada kelab pemain tersebut. Ian Maxson sah ke Dortmund. Pemain pasukan Chelsea, Ian Maxson, sah akan ke pasukan Borussia Dortmund secara pinjaman selepas persetujuan secara lisan telah pun dicapai antara kedua belah pihak. Pemain itu juga akan terbang ke Dortmund dalam masa yang terdekat ini untuk melengkapkan status pinjamannya serta menjalani pemeriksaan kesihatan bersama dengan pasukan. Brighton hampir dapatkan pemain pasukan Boca Juniors. Brighton begitu hampir untuk melengkapkan perpindahan pemain daripada kelab Boca Juniors iaitu Valentin Baku pada nilai $10 juta. Perjanjian antara kedua belah pihak akan dimutamakan dalam minggu ini dan pemain tersebut akan datang ke Brighton untuk menjalani ujian kecergasan dan juga ujian kesihatan. Tiada apa-apa perjanjian setakat ini di antara pasukan Paris Saint-Germain dan juga pasukan Real Madrid. Tiada apa-apa perjanjian setakat ini yang berlaku di antara pemain pasukan PSG iaitu Kylian Mbappe dan juga pasukan Real Madrid untuk melengkapkan spekulasi perpindahan penjara tersebut sebab saja kontrak yang tamat nanti. Mbappe juga belum menetapkan lagi masa depannya sambil Liverpool dilihat akan cuba menggunakan peluang ini untuk membawa masuk beliau ke Anfield nanti. Hanya 3 orang pemain saja yang akan kekal bersama dengan pasukan Bayern. Bayern Munich telah mengeluarkan kenyataan di mana hanya 3 pemainnya sahaja yang tidak boleh disentuh pada jendela perpindahan musim panas hadapan dan pemain itu adalah Harry Kane, Manuel Neuer dan juga Thomas Muller. Selain daripada itu, mereka diberikan pilihan sama ada mahu kekal ataupun dilepaskan secara aman. Chelsea teruskan niat untuk dapatkan Paulo Dybala. Chelsea meneruskan hasrat mereka untuk cuba mendapatkan pemain pasukan Roma iaitu Paulo Dybala dalam bulan Januari ini. Dengan nilai pemain tersebut yang telah diturunkan kepada €12 juta, Chelsea sudah pasti mampu untuk mendapatkannya. Jesse Lingard tawarkan diri kepada pasukan Barcelona. Bekas pemain pasukan Manchester United, Jesse Lingard telah menawarkan dirinya sendiri kepada kelab Barcelona selepas dia masih lagi tidak mempunyai kelab sejak musim panas yang lalu. Namun dikatakan Barcelona tidak berminat untuk mendapatkannya. Manchester City akan memperbaharui kontrak Erling Haaland. Manchester City akan memperbaharui kontrak penyerang mereka iaitu Erling Haaland dengan meletakkan syarat baru dalam kontrak itu. City dikatakan akan meletakkan nilai klausa berbeza untuk kelab di EPL dan juga di Eropah. Untuk Real Madrid pula, mereka meletakkan harga hampir kepada €100 juta berbanding sebelum ini pada nilai hampir €200 juta. Itulah berita pada kali ini dan terima kasih sebab tonton sampai habis. Jangan lupa like, jangan lupa share, jangan lupa subscribe. Aku Sulaiman. Assalamualaikum.